So, kita nak naik Skyway. Pagi ni cuaca best sangat. Banyak kabus. Tiba-tiba kan, Papa tak boleh naik Skyway. Sebabnya Papa tak update masa jatuh lah. Papa. So guys, jangan lupa update My Sejahtera, okay? Okay, so Papa dah update My Sejahtera. Mojo boleh masuk. Kita nak naik Skyway ni. Nama cat. Kalau 90 cm, free. Tapi tak payah bayar.
Seterusnya, kita ke Chin Chili Cake Temple. Di bawah. Kalau orang depan boleh nampak lah. Habis. Jangan lupa like.